Coba lihat ya guys, liciknya suamiku. Aku kan pernah. Zaman sekarang ini boleh dikatakan ramai sudah mula kreatif, terutamanya dalam bab menyimpan duit bagi tujuan tertentu. Ada yang berbuat demikian untuk menyediakan tabung kahwin dan membeli barang idaman. Malah sesetengah individu juga mengambil inisiatif bagi mengelakkan duit daripada mudah dicuri. Menerusi perkongsian video, si isteri pelik apabila seringkali melihat suaminya mengeluarkan duit daripada tali pinggang. Susulan itu, wanita berkenaan mula menggeledah dan tidak menyangka apabila terjumpa satu zip rahsia yang mengandungi lipatan wang simpanan lelaki tersebut. Coba lihat ya guys, liciknya suamiku. Aku kan pernah lihat dia ngambil uang dari sini. Nih. Jadi tadi tuh aku penasaran, jadi aku cek-cek pas dia pergi nge-gym. Sekalinya coba lihat. Dia nyelip uang. Kampret memang. Terciduk. Aduh. Menjengah ke ruangan komen, ada netizen yang menasihatkan wanita berkenaan untuk tidak melakukan sedemikian walaupun sudah berkahwin kerana lelaki juga berhak memegang duit. Malah mereka juga terhibur apabila isteri akan menjumpai wang ketua keluarga itu meskipun sorok di tempat paling tersembunyi.